Saya ingin merakamkan ucapan tinggi-tinggi terima kasih kepada semua ahli yang berhormat yang telah memberi kerjasama bagi membolehkan perjalanan majlis mesyuarat dapat disempurnakan panjang tempoh senangan ini. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih dan penghargaan saya kepada KKM yang telah memberikan sepenuh komitmen dengan dalam memastikan Parlimen Malaysia sentiasa dalam keadaan terkawal dan selamat daripada penularan wabak COVID-19